Zaman dulu kita ada Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Mujtahid, apa semua hebat-hebat. Zaman ni tak ada, yang adanya ialah para ulama yang membuat keputusan secara kolektif. Dan nak bercakap tentang hukum ni, saya nak pesan tuan-tuan dan puan-puan, bukan kita semua. Bukan semua orang. Ha? Kita tidak mempunyai kapasiti, capability untuk bercakap tentang hukum. Kecuali kita kata ahli-ahli ilmu yang takhasus, yang pakar di dalam bidang itu. Macam isu zakat pendapatan lah tuan-tuan dan puan-puan. Dulu ada zakat pertanian, ada zakat perniagaan. Sebab apa? Sebab benda tu adalah common. Duit itu bergulir, diperolehi, menjana kekayaan daripada kaedah dan juga cara itu. Mai pada hari ini, sebahagian besar kita ialah memperoleh pendapatan melalui cara penggajian. Datuk gaji dia sebulan juta. Kan? Tiba-tiba tak kena zakat. Sebab apa? Sebab tak ada. Nabi tak arah pun supaya bayar zakat pendapatan. Pak saya yang ada empat relung, satu relung 1,000 tuan-tuan. Cerita mudah. Bila kata dapat 4 relung, bayar zakat pertanian. Kan? Bayar 1/10. Kan? Ataupun 1/20. Kan? Bayar. Jadi terbalik, zakat ni objektif dia ialah orang kaya bayar zakat bantu orang miskin. Disebabkan hak yang zaman Nabi tak ada, Nabi tak suruh dikenakan zakat pada pendapatan. Orang kaya tak bayar zakat, orang miskin hak kat kampung bayar zakat. Ni apa isu hak terkini sebelum ni dibincangkan dalam fatwa apa hukum kita menggunakan ginjal buah pinggang daripada khinzir. Kan? Dah tunggu penderma-penderma organ ni tuan-tuan dan puan-puan lambat sangat beratok beratok untuk nak ambil buah pinggang ni. Saya personally isi borang dan saya rekat. Maknanya saya derma organ saya, buah pinggang saya, ginjal saya, ambil lah siapa nak ambil lepas saya mati. Kan? Tapi hak nak tunggu tu kena tunggu saya mati dululah. Kan? Tapi kalau saya tak sihat, saya pun nak ambil buah pinggang orang juga. Boleh kerana payah. Tuan-tuan tahu tak, walaupun kita niat nak derma organ, tapi apa yang berlaku? Masa kita mati, waris kita ada hak sebenarnya untuk diskat benda tu. Jadi gitu. Jadi cara paling mudah ialah boleh guna, orang kata apa, buah pinggang ataupun organ dalaman daripada khinzir. Tuan-tuan tahu tak? Ikut pakar perubatan, pig is our twin brother. Kan? Saudara kembar kita, orang Yahudi kata, boleh guna, boleh ambil, boleh manfaat. Makan dia tak boleh, Yahudi tak makan. Jadi sekarang ni, boleh ke tak boleh? Duduk geli-geleman macam mana, babi duduk dalam perut, babi duduk kat buah pinggang, adakah kami telah berubah menjadi babi? Ini isu lain. Tapi isu dia, boleh ke tak boleh? Nak kata boleh pun payah, nak kata tak boleh pun payah. Kan? Hari ini ni orang tak makan babi, tapi orang boleh buat artificial punya daging rasa babi. Bukan babi, tapi rasa macam babi. Macam mana babi betul lah. Itu kata kreatif hari ini. Kreatif hari ini. Babi tak, kan? Teknologi sekarang ni, daging kultur tu satu, dia boleh buat daging printed meat. Kan? Bahan apa dia guna tu, dia boleh nak jimat. Dia kata boleh, boleh. Kadang-kadang dia buat beef, dia nak buat pig, dia nak buat pork. Pork semua tu dia print. Orang tanya, ustaz boleh tak kita nak makan printed pork? Tapi bukan pork, rasa macam pork, tapi dia punya asal dia bukan babi. Sumber sintetik, sumber bahan. Kita buat kenuri sekejap lagi, lepas habis kita pakat makan. Kan? Steak printed pork. Kan? Hukum boleh ke tak boleh? Orang tak ada jawab lagi tuan-tuan. Ada masa baru kita jawab. Jadi saya rasa itulah tuan-tuan dan puan-puan. Fiqh inilah yang mana kefahaman daripada para ulama berdasarkan Al-Quran, Sunnah, Muhammad, syariat inilah yang berkembang. Syariat tidak berkembang, syariat dia tak statik begitu, tetapi kefahaman terhadap syariat itu sentiasa berkembang. Dan kerana itulah Islam melalui para ulama kita dapat menjawab apa saja isu, termasuk kita semayang berjemaah berjarak tuan-tuan. Zaman Nabi tak ada,
Tapi pasal apa sah, pasal apa boleh? Kalau kita kata tak boleh, ulama yang paling muktabar Nuh, di Saudi, di Jordan, di Azhar, di Mesir, semua fatwa kata boleh. Kalaulah kita kata tak boleh, canggah dengan SOP, habis semua pakat kena. Jadi macam mana cantiknya Islam ni? Orang yang tak faham, yang tak mengaji, dia kata, ni kita ikut syariat mana ni? Syariat WHO. Payah. Gitu. Mengaji dulu, baru faham. Jadi itulah sedikit sebanyak tuan-tuan dan puan-puan. Saya minta maaf betul-betul kerana terpaksa mengambil sedikit orang kata apa, lebihan masa, kerana nak jelaskan macam mana kita kata kronologi fake itu daripada zaman Rasulullah sampailah kepada kita orang kata apa, zaman kita ini dapat menyelesaikan isu. Dan nak bercakap tentang hukum ni, saya nak pesan tuan-tuan dan puan-puan, bukan kita semua, bukan semua orang, kita tidak mempunyai capability untuk bercakap tentang hukum, kecuali kita kata ahli-ahli ilmu yang takhasus, yang pakar di dalam bidang itu. Zaman dulu kita ada Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Mujtahid, apa semua hebat-hebat. Zaman ni tak ada, yang adanya ialah para ulama yang membuat keputusan secara kolektif. Selangor kita ada mufti sahabat saya, Sahibus Samaha Datuk Anhar Opir. Bukan dia seorang yang buat keputusan bersama dengan jawatan kuasa fatwa, dan juga nak buat satu keputusan berkaitan dengan bidang sains, kita akan jemput pakar sains membentang kat kita di Kedah. Saya terlibat jawatan kuasa fatwa Kedah, kita panggil dia cerita. Tuan-tuan, tuan-tuan, jangan bagi tajuk macam ni, payah nak berhenti. Bila kata cerita betul, dulu dia bertanya fatwa Kedah, apa hukum kita buat test kepada rangka-rangka yang ditemui dekat pusat apa ekskavasi di sebelah Lembah Bujang kan, jumpa rangka. Teknologi hari ini dalam masa 5 minit saja dia orang ambil daripada Denmark, kita boleh tahu rangka tu masa dia mati, usia dia berapa, laki ke perempuan, boleh mati sebab apa, boleh cek pada gigi dan dia boleh ambil. Saya tak ingat nama dia punya istilah apa, cerebrum ke apa ke, dia boleh ambil satu tulang kerah yang duduk dekat dengan bahagian tengkuk kita tu, dia tak hancur. Boleh tahu mati sebab apa? Kena malaria, kena COVID-19. Ya. Dengan ijtihad secara beramai-ramai mufti bersama jawatan kuasa fatwa, kita minta pandangan daripada pakar-pakar ini, barulah dibuat satu keputusan. Ini lebih selamat tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan jangan ikut saya, ikut keputusan mufti, daripada duk ikut tutup guru hak seorang-seorang entah buat status share kat Facebook benda hak pelik-pelik dia pun ambil. Betul hak dia sebut tu, fatwa tu betul, tapi fake-nya salah. Jadi itu, setiap zaman ni dia ada fatwa dia, dia ada hukum dia, tuan-tuan. Ikut fake fatwa hak zaman sekarang.